Dia buat yang wajib, yang sunat dia tak pernah tinggal. Wajib dia buat berelok, sunat pun dia jaga berelok. Puasa wajib dia buat, puasa sunat dia tambah. Hak ni je dia tak kira. Hak macam kita ni kira, harap yang wajib ya. Puasa 6 sampai kesudah tak habis. Bini dia kata, abang mai kita puasa 6. Dia duduk kata, hang tak dengar tu doktor tu ceramah dalam YouTube. Dia kata, puasa 6 ni makro. Mau elok. Hak jenis lelaki ni duduk balok dah. Tambah pula liat tepi tu. Balok liat. Tapi duduk ajak benda-benda lu tu. Hak doktor ni pun. Ingatkan doktor cerdik. Bodoh piang. Tak maaf lah cakap. Bukan saya kata-kata apa. Mau terasa dia. Saya bukan sebut nama siapa. Tapi duduk ajak lagu tu. Ada pandangan mengatakan puasa 6 hari dan bulan Syawal ni makruh. Ha, cerdik sangat. Tutup tuan-tuan pintu-pintu. Adakah kita nak bicara benda sekadar itu? Saya nak tanya. Agenda umat ni banyak tuan-tuan. Adakah kita nak menjadi golongan agamawan yang hanya suka berbicara benda-benda khilafiah? Terawih buat 8 jangan buat 20. Buat 20 Nabi tak buat. Selawat lepas terawih jangan dua buat. Adakah kamu mengaji sampai tahap PhD? Akal dan minda kamu takat tu ya? Agenda ummah ni lebih besar. Lagu mana kita nak menyatu padukan ummah yang sedang berpecah? Cari di mana titik pertemuan kita untuk menguatkan saf umat Islam. Cari agenda, cari benda, cari orang kata jalan. Macam mana kita boleh bersatu tuan-tuan? Dahlah orang Islam kita di Malaysia ni pecah yang macam-macam. Pecah ke politik sebab, pecah sama-sama surau sebab, pecah sama-sama masjid sebab. Duk dalam surau berpecah, duk dalam masjid berpecah. Balik duk di rumah, berpecah pula dalam masyarakat. Dengan jiran sebelah daripada mula duduk betul ni, tak cakap sepatah. Bukan ke apa, kucing ni yang main berak dan masuk kita. Itu ya. Tak tegur siapa. Ni agenda yang lebih besar. Jadilah golongan agamawan yang kaya dengan ilmu. Satu, kaya dengan hikmah. Kaya dengan kecerdikan. Kaya dengan segala-galanya. Jangan jadi golongan agamawan yang hanya berbangga dengan PhD-nya tetapi miskin daripada sudut segala, miskin daripada segala sudut. Ni yang pertama. Hamba yang Allah Ta'ala sayang ni panggil dia lagu mana-mana, pemurah dan berani. Yang kedua, wa ammal ladani yubghiduhu wa ammal ladani yubghiduhu Allah. Dan ada dua perangai hamba Allah yang Allah Ta'ala benci, yang Allah Ta'ala tak suka. Ada dua perangai. Yang pertamanya, fasu'ul khuluqi. Akhlaknya tak elok. Akhlak tak elok. Kan orang yang terbaik ni siapa dia? Ahsanuhul khuluqa. Sebaik-baik manusia mereka yang perangainya elok. Nabi kata perangai ni maklum macam-macam. Yang pertama, perangai kita dengan Allah. Akhlak kita dengan Allah. Yang dipanggil sebagai hablum minallah. Yang kita ada dengar tu, hablum minallah wa hablum minannah. Ustaz Numai cakap, Ustaz Nimai cakap, faham hubungan dengan Allah. Lagu mana? Yang pertama, akhlak dengan Allah ni lagu mana tentang kita kena jaga. Yang pertama, buat yang Allah Ta'ala suruh. Cari benda buat yang Allah Ta'ala suka. Apa dia benda Allah Ta'ala suka? Amin dong. Banyak benda yang Allah Ta'ala suka. Benda yang Allah Ta'ala tak suka tu yang sikit. Benda halal dengan benda haram ni agak-agak maklum, maklum lah. Yang mana yang banyak? Cuba habak main kali ya. Siapa jawab tu boleh balik? Siapa izin balik awal malam ni? Agak-agak maklum lah. Haa maklum. Halal dengan haram ni mana banyak? Halal. Halal dengan haram ni tuan-tuan, halal banyak. Maknanya dalam hidup ni benda yang Allah Ta'ala suka ni banyak. Benda yang Allah Ta'ala tak suka tu yang sikit, yang dinamakan benda haram. Tapi kita tak, yang haram tu lah yang nak buat sangat. Maklum, kita ni nak nikah, contoh orang lelaki duk berzina buat apa? Tuan-tuan duk berzina buat apa?
Ni sehari dua ni tuan-tuan, fitnah pula dah hidup apa dia. Tu mangkuk hayun Arab mana tu? Hadung mai Wahabin tu. Nama menatang apa tu? Orang Arab tu. Sedap orang berkata tuduh Habib ni, ha ni lah hampa ni. Mai duduk orang duduk mengaku Habib percaya. Mai orang duduk mengaku Habib ni percaya. Mai ada Allah. Allahuakbar tuan-tuan. Fitnah ni dahsyat tu. Sebab tu Nabi kata, baru ni kita sebut di Masjid Jumhuriyah baru ni. Nabi kata akhir zaman, Nabi kata selepas kewafatanku kelak, hampa akan tengok fitnah ni berlaku cukup dahsyat, Nabi kata. Nabi abang lah. Zaman kita lah ni tuan-tuan, fitnah cukup dahsyat, cukup dahsyat. Sehingga mana fitnah tu dahsyat, Nabi kata, sehingga ada di kalangan orang Islam, pagi-pagi dia beriman, petang dia murtad, dia kafir. Nabi abang, akan jadi sampai tahap tu. Dan sampai tahap mana pula orang Islam boleh jual agama dia dengan sedikit habuan dunia. Nak dapat habuan dunia sikit, dia sanggup gadaikan agama dia. Lah berlaku tak tuan-tuan? Berlaku. Berlakulah ni. Gadaikan agama kerana sedikit nilai keduniaan. Fitnah ni Nabi kata akan sampai ke tahap tu. Ni mai duk pakai serban dan guti tisu punya besar. Syekh tu lah. Syaitan. Mai duk mengaku lagu ni, mai duk mengaku Habib lah, keturunan Syekh Abdul Qadir Jilani lah, keturunan Rasulullah lah. Orang Melayu kita ni pula, dia jenis tengok serban besar ni macam ya. Tuan-tuan kalau mengaji, tengok yang kata Habib ni serban lagu mana. Pi tengok pula penyambung tarbih pun serban lagu mana boleh kenal. Hak jenis yang tak kenal ni masalah. Ni syekh tu dia pakai serban. Saya tengok serban dia, tak ingat tisu hotel di muka. Kan kita pergi buat umrah, lepas dia makan ambil nasi kita, pergi masuk tangan, cuba tengok tisu yang dia letak tepi nasi kita tu. Punya besar berkah. Lagu tu sebab dia. Mai duk mengaku. Fitnah yang berlaku ni. Mai duk mengaku tok bomo mai. Orang kita pula. Allah tuan-tuan, orang kita. Dia bukan kira apa. Kira Arab ya. Betul eh? Ni dia nak pergi Mekah nak buat haji ni. Hanya dengan duk kata apa. Mengaji 4-5 tahun kursus haji ni. Ustaz mengajak berengkong duk atas mikrofon ni. Punya mengajak nak abang bagi terang. Lagu ni, lagu ni, lagu ni. Pi sana jangan duk ikut kelaku lagu sana. Ikut lagu ni, lagu ni, lagu ni. Dia pi sana. Apa yang ustaz mengajak ni. Habis lagu tu ya. Sebab apa? Tengok Arab buat. Arab pi sa'i daripada Marwah. Mai ke Sopa. Dia buat. Duk ngaji ustaz kata sa'i Sopa Marwah. Dia pipi dia ambil daripada Marwah mai ke Sopa. Ada tak lagu tu? Berkenyah malung. Pima-pima orang pi tahlul ujung tu, dia mai tahlul ujung ni. Eh awak yang malung buat lagu ni? Dia kata ustaz yang mengajar mutafik yang tengok Syekh Arab ni buat. Syekh Arab. Malung weh, Arab mai jahil lebih pada Melayu ni pun ramai. Jangan duduk kira duduk tanah Arab dia ni, duduk Arab lama alim. Tak Arab mana weh, duduk Arab lama alim. Mana ikut duduk kat tanah Arab lama alim. Unta tu lebih alim daripada kita. Bukan cakap duduk tanah Arab, beranak di sana. Duduk angkat kitab pula punya banyak, kata unta ni. Dia kira apa Arab kira tu eh. Arab tak betul ni pun ramai Melayu. Malang weh, lagu orang Melayu lah. Orang Melayu ni, hak alim pun ramai, hak jahil pun ramai orang Melayu ni. Eh tuan-tuan, orang Melayu jangan buat main, hak alim ni alim semua. Mau jahil, jahil semua. Rupang Arab. Arab mau dia baik-baik semua, mau jahat, jahat semua. Kata Arab ni. Hak tuan-tuan benar-benar dia buat urusan dengan negara Arab, tahulah. Tak payah dia tengok banyak lah tuan-tuan. Oh, tengok sama-sama mereka sudah negara Arab. Bergaduh tak habis-habis. Bergaduh tak habis-habis.
gaduh sama Arab. Bukan mereka kira nak bersatu, nak jaga bangsa mereka, tak. Dia tak lagu orang Melayu. Orang Melayu ni simbah kebangsaan dia kuat, orang Melayu ni. Kita cucur kebab bangsa Melayu ni, dia kuat orang Melayu ni. Arab ni tentu ada semangat dia, tapi tak tahu mana pun Arab.